Okey, klasik hubur shirt lagi. Terima kasih Jeff Karim. Nak cek jersey-jersey yang kelab-kelab brand Eastern Europe ke Afrika, kelab Asia, yang Amerika Selatan, yang rare lah. Rujuk pada Jeff Karim, kepada klasik hubur shirt. So far tak jumpa lagi lah. Di mana-mana tempat yang yang harga affordable, yang dapat, yang jual di apa, di klasik football shirt lah. Yang lain tu sekarang shipping tu masalah, tapi dengan Jeff Karim shipping okey lah, murah je. Okey, ini keluaran seller, ini Ledge Dance Club Poland yang bermain di Liga Poland lah, yang berasal bertempat di Gdansk. Gdansk tu dekat, dekat, dekat selap dekat bawah daripada Warsaw lah. Sini lambang dia. Okay. Seller ni pun sama macam Lotto ni. Saya ambil XXL, sepatutnya kalau ada 3XL atau 4XL, saya eloknya saya ambil 4XL. Dia macam fit lah sikit. Lotto sponsor, belakang tak ada apa-apa.